Kemudian saya nak sebut sikit jati diri ni. Orang nak sebut jati diri jati diri ni apa? Ya. Eh? Sifat atau ciri berkaitan adat. Jadi maknanya kalau kita sebut uh, jati diri ya, eh? dia ada kaitan dengan adat. Dengan bahasa, dengan budaya, agama yang menjadi teras dan lambang kepribadian seseorang individu, sesuatu bangsa dan sebagainya. Ya. Eh? Ataupun kita boleh kata jati diri itu integrasi Nilai, budaya, bahasa, pegangan, fahaman dan pandangan sarwa. Pandangan sarwa ni eh, epistemologi. World view. Cara kita melihat dunia. Sesuatu kaum. Itu yang dikatakan jati diri. Jadi apa sudah jadi dengan jati diri orang Melayu? Ha, nanti kita tengok. Ini saya nak lajukan. Ha, jadi kita boleh katakan jati diri itu teras. Teras. Tahu tak teras? Kayu ada teras dia kan? Teras kayu duduk di mana? Di tengah-tengah. Empulur dia tu. Itu yang jadi teras. Eh? Ha, jadi teras jiwa seseorang itulah jati diri. Eh? Kalau orang itu malu untuk mengaku. Kalau orang Melayu katakan dia malu untuk mengaku kata dia Melayu. Artinya teras itu sudah tidak ada. Ada satu kajian banyak tahun yang lalu. Yeah, <tuh> ditanya kepada remaja di Singapura. Andai kamu dilahirkan semula. Yeah, andai kamu dilahirkan semula. Kamu mahu lahir semula itu sebagai bangsa apa? Saya tak ingat berapa persen tapi majoriti. Kajian ini mendapati majoriti daripada remaja yang mengatakan bahawa... ...kalau mereka itu dilahirkan semula mereka mahu dilahirkan semula sebagai orang putih. Kenapa? Kerana melihat kepada majunya negara orang putih. Saya tak tahu di Malaysia sebab kajian tu tak tak di di eh, repeat, eh, replicate di Malaysia. Tapi maknanya sudah hilang jati diri itu sehingga kan dia malu untuk jadi bangsanya sendiri. Hmm. Dah tak ada jati diri lah. Eh? Apa mustahaknya jati diri ni? Jati diri boleh jadi perisai untuk mengekalkan kemerdekaan sesebuah negara. Eh? Terutamanya penjajahan minda. Penjajahan ni kita dah biasa dah. Eh? Bila bermula penjajahan? Ogos 1511. Apabila Kota Melaka jatuh kepada Portugis. Ingat ya tuan-tuan, yang jatuh itu Kota Melaka, bukan Melaka. Melaka tak pernah jatuh. Eh, yang Portugis menang tu Kota Melaka. Eh. Dan Melaka dulu bukan Melaka sekarang. Melaka sekarang dah kecil. Melaka dulu saya katakan daripada selatan pulau Singapura tu sampailah ke utara sampailah ke Kedah Kedah juga di bawah naungan Melaka lepas tu sebelah sana selat Melaka Sumatera eh, separuh Sumatera itu berada di bawah Melaka jadi besar empire tu yang Portugis mari langgar tu dengan 19 buah kapal itu hanyalah kota Melaka eh, eh. jadi bermula pada saat itu bermulalah penjajahan ke atas tanah Melayu. Ya. Dan kita mula terjajah. Eh. Ya. 1641 Belanda pula ambil alih. Eh, ya. dia mereka berpakat dengan Johor 1641 kalahkan Portugis. Sebab Portugis dengan Belanda ni dia tak kawan. Eh. Ya. jadi Johor menunggu peluang Belanda datang dia kata jom pasal kami dah tak larat nak perang dengan Portugis ni perang tak pernah menang okay. pakat dengan Belanda Belanda kata ok kami pun tak ada benda nak buat jom kita perang dengan Portugis okay. jadi Belanda pakat dengan Johor kalahkan Portugis 1641 130 tahun selepas Portugis bertapak bila dah menang Melaka tu sebenarnya Belanda mengambil alih Melaka dan Naning nah. Masih lagi bukan seluruh Melaka. Hanya Kota Melaka dan Naning saja yang berada di bawah Belanda. Eh. Tapi bila dah menang dia tak berapa minat sangat. Belanda tak berapa minat sangat Melaka ni. Dia lebih minat Batavia. Jakarta sekarang. Lama-lama dia ajak British dia kata jom kita tukar suka sama suka. Eh, hang bagi kat aku. Batavia aku bagi kat hang Melaka. Ha, macam, mau. Eh? Maka dia tukar. Ha, ini kerja British. Dia paraik tanah kita. Eh? Dia paraik tanah harta kita. Eh? Eh? 18.24. Pula dah, 18.24. Eh? 18.24 eh? Uh, perjanjian Inggeris Belanda Hmm. Ingat? Saya ingat lagi masa tu. Walaupun saya tak ada tapi saya ingat. Dan saya, saya bukan bidang sejarah ni. Saya bidang saya komunikasi. Tapi saya baca sejarah ni sebab ini sejarah kita. Ya. Ini sejarah kita. Jadi berpindah tangan begitu. Berpindah tangan daripada Portugis kepada Belanda, daripada Belanda kepada Inggeris tahun 41 datang pula Jepun. Eh Jepun datang bayangkan daripada 18 lebih kalau Pulau Pinang itu 1786 1786 itu bermulanya eh, Pulau Pinang ini dicagarkan kepada Francis Light oleh Sultan Kedah. Fah eh, dah bagi ke orang putih dia kata hang ambil lah ni tapi dengan syarat. Satu hang kena bayar sewa, yang kedua hang kena tolong. Kalau Siam kacau aku, hang tolong. Eh, tapi orang putih Memang satu bangsa yang kita tak boleh percaya Kerana perjanjian Berni 1826 Dia berpakat pula dengan Siam Kalau Hang nak serang Kedah Hang seranglah yeah. Aku akan tolong jaga di laut Hang kat darat. Dan ini Perang musuh bisik Habis tak tentu Orang Kedah masa itu Moyang-moyang saya lari rata ceruk Dah lah perang dengan Siam camp yeah, pada uh, apa British pula bagi senjata kepada siap. Eh? Eh? Sultan Kedah buat apa? Dikumpulkan semua pandai-pandai besi yang ada di seluruh Kedah. Main duduk di mana? Di Pekan Darat. Ada orang Pekan Darat ni tak? Tak mengaku lah tu. Pekan Darat. Sampai hari ini yang ada di Pekan Darat tu kebanyakannya adalah keturunan tukang-tukang uh, besi, pandai besi, empu duduk berapa di situ buat senjata terutamanya peluru meriam pasal apa? pasal kedah nak serang balik eh, British di Pulau Pinang kerana mungkir janji sebab itu dalam dalam uh, perjanjian yeah, kalau tak salah saya British setuju untuk bayar 8,000 uh, Spanish dollar masa itu dia pakai dollar Spanish satu tahun mereka kalau tak salah saya dia hanya bayar dua tahun atau satu tahun Lepas pada itu dia tak bayar dah. Artinya mereka melanggar perjanjian. Sebab itu bahawa ni ini ada orang-orang minta Sultan Kedah ambil balik Pulau Pinang. Ha. Eh. Well, Bagi Agong ambil balik Pulau Pinang pun. Ya, Agung kata ambil ke mana pula dia pun tak apa larat dah Ha. Karena kalau ikut perjanjian, ya, perjanjian itu sudah diingkari. Dan ya, terbatal. Perjanjian dilanggar artinya batal. Eh. Ha. Eh. Ha. jadi kalau kita ada perisai itu di dalam jiwa kita. Negara terjajah tetapi pemikiran kita merdeka. Karena itu orang dulu dia berjuang lawan penjajah. Mati pun tak apa. Eh. Ha. Itu disebut oleh Malik bin Nabi eh, sebagai kolonialisme negara terjajah tetapi pemikiran bebas mereka yang jadi kacaunya negara bebas mereka pemikiran terjajah itu istilah Malik bin Nabi dia kata kolonizability dalam bahasa Perancis sebab Abdul Malik bin Nabi ini eh, menulis dalam bahasa Perancis itu lebih teruk daripada kolonialisme kolonialisme kita terjajah tetapi sentiasa meruak bergelora jiwa mau merdeka ya, eh, sampaikan kita lawan balik dalam sejarah kalau di Kedah itu Tengku Kudin lawan balik Siam kemudian apabila dia mati ya, eh, uh, Tengku Mas'ad sampai tahun 1839 akhirnya Siam give up dengan Kedah uh, dia bagi dekat British British tukar Eh kalau tak salah saya bagi uh, Patani ke apa? Naratiwat ke apa? Lah. Dia bertukar. Dia eh, di tanah kita. Nah, itu sebab kalau kita tengok sampai sekarang Patani Naratiwat ialah satun ya eh, tu kawasan orang Melayu. Mereka masih berjuang untuk menuntut kemerdekaan. Hmm. Eh ini orang yang mempunyai jiwa yang merdeka walaupun negara terjajah. Tapi yang jadi kacau kalau negara, macam negara kita sudah bebas merdeka 15 eh, 1957, merdeka sudah, tetapi pemikiran masih lagi terjajah. Masih lagi menganggap orang baratlah segala-galanya. Itulah kiblat yang harus kita ikut. Nah, itu bahaya. Sebab tu bila dia orang buat Pokemon, kita pun Pokemon juga. Ha, tak tu arah belaga mati habis. Ah nak tangkap Pokemon punya pasal. Ya. Ha. Dah bukan salah teknologi, tak salah tapi jangan sampai, sampai jangan sampai tak jadi kerja. Dahlah kita ni end user. Ya, yeah. tak jadi kerja. Ya. Yeah.